di KPM. Didik TV KPM. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada seluruh penonton Didik TV KPM. Anda bersama dengan saya Aiman Sufian Azman dalam Sukses SPM 2021 Pecutan. Apa khabar adik-adik sekalian? Apa khabar murid-murid sekalian? Harapnya semua dalam keadaan baik-baik, sihat-sihat belaka. Dan pada hari ini, kita nak dengarkan panduan menjawab soalan daripada guru kita. Tapi sebelum tu murid-murid, pastikan anda ada kertas dan pen untuk menulis apakah panduan yang akan guru kita kongsikan. Nak tahu siapa gurunya? Jom kita saksikan profil guru kita. Alhamdulillah kita bersama dengan guru kita, Cikgu Muhammad Hazmi Ismail. Apa khabar Cikgu? Cikgu Muhammad Hamzi. Hamzi, minta maaflah Cikgu. Ha, maklumlah kita ni murid yang cemerlang ni kadang lupa sikit. Alhamdulillah. Okay, baik Cikgu, terima kasih. Kita nak ucapkan kepada Cikgu kerana bersama dengan kita pada hari ini. Tapi Cikgu, kita nak tahu apa kepentingannya subjek mata pelajaran kita dengan apa yang kita akan lalui di luar sana, Cikgu? Oh, terima kasih, Aiman. Bertanyakan soalan tu. Jadi, murid-murid yang berminat ataupun yang sedang mengambil mata pelajaran perniagaan ini, sebenarnya kita belajar secara teorinya dengan mendalam dalam mata pelajaran perniagaan ini di tingkatan 4 dan tingkatan 5, yang mana memang akan digunakan apabila murid-murid terlibat dalam perniagaan dan juga keusahawanan di luar sana nanti. Okey, baik. Rasanya murid-murid kita pun dah bersedia dan tak sabar untuk bersama dengan guru kita pada hari ini untuk mendapat panduan menjawab soalan dalam perniagaan kertas satu. Betul, betul Cikgu? Jadi, tanpa bawang saya lagi, apakah yang Cikgu akan kongsikan dalam segmen kali ini? Dipersilakan Cikgu. Baik, Aiman. Terima kasih. Jadi, murid-murid di rumah, kekal di sana untuk bersama-sama dengan saya lebih kurang satu jam ini untuk sama-sama kita mempelajari apa yang terdapat dalam kertas satu perniagaan. Okey. Jadi, kita tengok di sini, pecutan perniagaan khusus untuk murid-murid yang akan mengambil perniagaan SPM yang akan datang pada 16 hari bulan Mac. Jadi, fokus untuk kertas satu, murid-murid boleh lihat di sini untuk mata pelajaran perniagaan kita ada kertas satu, kertas dua dan kertas tiga, di mana kertas satu itu 40 soalan objektif membawa wajaran 20%. Seterusnya kertas dua terdiri daripada soalan esei dan juga tiga bahagian A, B dan C. Seterusnya kertas tiga, kerja khusus dalam masa 3 bulan membawa kepada 20%. Dan tambah satu lagi kertas, Aiman, iaitu kertas 4. Tapi kertas 4 ni hanya untuk calon persendirian sahaja. Jadi murid-murid jangan terkejut pula lah bila tengok dalam jadual ada kertas 4. Okey, saya teruskan. Untuk format instrumen pentaksiran kertas 1, boleh lihat di sini jenis instrumen, jenis item soalan objektif ini terdiri daripada aneka pilihan, aneka gabungan dan penyataan betul dan salah. Ada 40 soalan. Daripada 40 soalan ini, wajaran kesesuaian yang dikira ialah 20%. Masa menjawab ialah 1 jam 15 minit. Murid-murid perlu gunakan sebaik mungkin masa ini. Jangan hanya menggunakan 30 minit dah boleh siap. Jadi kita tak naklah macam itu, Aiman. Gunakan sebaik mungkin masa yang diberikan ini untuk menjawab kesemua soalan ini dengan baik. Yang mana soalan-soalan ini mengandungi pengetahuan, kefahaman, kemahiran dan aplikasi, serta aras kesukaran soalan ini dijangkakan lebih kurang 20 soalan aras rendah, 12 aras sederhana dan 8 soalan aras tinggi lah. Itu jangkaan yang diberikan lah. Dan murid-murid jangan lupa bawa kalkulator saintifik. Okay. Dah dapat 20 markah dah tu. Kalau dia tak reti nak kira pun bawa juga. Mana tahu nanti ketika peperiksaan tekan-tekan jawapan ada juga. Okay. Jadi saya teruskan. Okay, inilah tajuk-tajuk yang murid telah pelajari tingkatan 4 dan tingkatan 5, yang mana kesemua tajuk-tajuk ini boleh ditanya dalam kertas 1 perniagaan, yang mana tingkatan 4 telah pelajari 4 bab, yang mana tingkatan 5 pula ada 7 bab. Jadi keseluruhan ialah 11 bab.
Jadi murid selalu tanya, banyak ke soalan tingkatan 4 ke banyak soalan tingkatan 5 dalam soalan objektif ni? Dia selalunya lebih kuranglah balance tingkatan 4 dan tingkatan 5. Tapi murid-murid yang dah belajar, dia tahu ada topik yang dia belajar ketika tingkatan 4. Kemudian tingkatan 5 pun dia jumpa topik yang sama. Sebenarnya perniagaan ni banyak berkisar suatu benda yang sama tingkatan 4 dan tingkatan 5 ini, cuma ditambah dengan lebih banyak ilmu pada tingkatan 5 ini supaya murid-murid bersedia untuk menguasai tajuk perniagaan ni dengan baik dan sekaligus boleh digunakan di luar sana sebagai ahli perniagaan. Okay, jadi ini fokus kita ialah untuk kertas 1. Kenapa kertas 1 ni? Okey, ini markah lulus dan cemerlang peniaga kertas 1. Biasanya saya gunakan wajaran macam ni untuk murid-murid saya lah. Saya bagi tahu dia, kalau you rasa, kalau awak rasa nak dapat cemerlang, cuba untuk skor 34 ke atas. Okey, 34 ke atas per 40. Macam mana nak dapat tu? Bermula dengan latih 2B lah. Hari ni kita nak mulakan. Walaupun murid-murid sedang sibuk mempelajari topik-topik yang lain ataupun subjek yang lain, kita boleh fokus sebentar untuk perniagaan di sini. Dan markah potensi lulus ni saya letakkan separuh. Bukan saya kata memang akan lulus 20 per 40. Kalau ikut Aiman tengok pun 20 ni separuh saja. Mm-hmm. Tapi kalau separuh kertas satu di sini, tapi kertas yang lain pun tak buat dengan baik, tak bolehlah saya nak jamin potensi lulus tu. Mm-hmm. Tapi kalau usaha nak mendapatkan lulus tu, cuba tak kurang daripada 20 markah di sini. Mm-hmm. Saya suka cikgu sebut tadi, kena buat latih 2B. Baru betul, kita boleh dapat betul. Sekurang-kurangnya 34 per 40. Betul cikgu? Betul, Aiman. Baik, murid-murid, kalau nak tahu lagi apakah panduan untuk menjawab soalan kertas perniagaan kertas 1 ini, jangan ke mana-mana, kembali selepas ini dalam Sukses SPM 2021 Pecutan. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Alright, anda bersama dengan saya Aiman Sufian Azman dalam mata pelajaran perniagaan kertas 1. Cikgu, saya nak dapat full mark dalam mata pelajaran perniagaan kertas 1 ni cikgu. Tapi pastinya saya kena betul-betul kuasai aras rendah dan aras sederhana. Betul cikgu? Betul tu, Aiman. Jadi mungkin apakah tips dia yang boleh cikgu kongsikan dalam segmen ini? Okey Aiman, terima kasih. Saya harap murid-murid di rumah pun ada rasa macam Aiman rasa tu, nak dapat markah penuh untuk kertas satu ni. Jadi jika penguasaan soalan aras rendah dan aras sederhana ni di tahap yang baik, memang tak mustahil murid-murid memang boleh dapat markah penuh. Jadi kita mulakan dengan soalan aras rendah terlebih dahulu. Bagi saya mungkin soalan ni aras rendah, tak tahulah jika murid rasa susah, tapi saya anggap ni soalan aras rendah sederhana ni secara keseluruhannya lah ya. Okey, jadi murid-murid cuba tengok soalan SPM 2018 ini. Apakah tujuan penubuhan organisasi bukan bermotifkan untung? Biasanya soalan aras rendah ni, murid-murid dia baca sekali lalu dan dia rasa dia boleh terus dapat jawapan. Hati-hati ya murid-murid, apabila jumpa soalan yang kita rasakan senang ketika menjawab soalan SPM ini, pastikan soalan tu kita ulang 2-3 kali supaya kita tak melakukan kecuaian yang akan merugikan kita nanti. Kebanyakan murid, apabila saya cuba dengan murid saya di sekolah, ramai terus jawab A. Membantu golongan berkemampuan mendapatkan perkhidmatan percuma sebab mereka belajar organisasi bukan bermotifkan untung ni ialah OBBU, iaitu memberi perkhidmatan secara percuma. Dia kebajikan memang, je kau eh. Dia memang nampak percuma tu Aiman. Tapi bila saya bacakan semula, membantu golongan berkemampuan. Oh. Aiman pun perasan. Oh, saya pun perasan. Sepatutnya membantu golongan kurang berkemampuan atau tidak berkemampuan. Jadi A itu sepatutnya tidak dipilih sebagai jawapan lah. Rugi. Jadi jawapan yang sebenarnya ini ialah B. Meningkatkan penglibatan semua pihak dalam aktiviti kemasyarakatan. OBBU ni ramai orang terlibat. Siapa-siapa yang nak terlibat membantu bangsa banjir ataupun membantu orang-orang yang tidak berupaya, gelandangan. Jadi kita nak libatkan semua pihak. Yang jawapan C dengan D ni tak sesuai untuk organisasi bukan bermotifkan untung. Okay, saya teruskan lagi dengan soalan berikutnya. Okey, soalan contoh ini ada Muhammad Hasrul, fotostat dan alat tulis. Nama kedai lah. Apakah kelebihan jenis pemilikan perniagaan tersebut? Okey, Hasrul pernah terlibat dalam perniagaan ke? Mm-hmm. Kalau saya ada perniagaan juga cikgu. Oh, ada perniagaan? Saya kadang-kadang saya buka gerai dekat tepi jalan. Alhamdulillah, jadi itu sendiri punya lah. Sendiri punya cikgu. Okey, jadi saya rasa pun Muhammad Hasrul ni pun sendiri punya lah. Mm-hmm. Jadi berdasarkan gambar ni, Aiman boleh tak tolong jawabkan? Saya rasa cikgu kan,
kelebihan kalau kita pemilikan tunggal ni cikgu adalah bebas menguruskan perniagaan. Betul bebas cikgu? Uruskan perniagaan, sendiri punya perniagaan tu. Sendiri punya perniagaan, tak ada orang kacau. Nampak tak soalan aras rendah tu? Aiman tengok sekali Imbas, faham konsep milikan perniagaan inilah milikan tunggal. Jadi kelebihannya ialah bebas untuk menguruskan perniagaan. Macam mana dia nak, dia create kedai nak, reka bentuk, macam mana bila nak buka, macam tu lah Man. Yang lain tu okey Man jawapan? Yang lain nampak macam tak kena cikgu, sebab yang lain tu lebih kepada perniagaan bersama, macam tu lah cikgu. Okey, baik. Yang A tu, menanggung liability terhad. Ini antara istilah yang popular dalam milikan perniagaan. Cuma saya ingatkan calon, jika jumpa perkataan menanggung liability terhad, itu bermaksud dia menanggung kerugian sekadar modal yang dilaburkan sahaja. Apa maksudnya cikgu? Jika dilaburkan RM1,000 dalam perniagaan itu, dia hanya akan rugi RM1,000 tu saja. Bagus ke tak bagus? Okeylah cikgu, tak adalah rugi banyak sangat. Okey betul, bagus tu. Tapi bagus tu bukan untuk milikan tunggal. Menanggung liability terhad ni ialah kelebihan kepada syarikat senyap berhad, awam berhad, koperasi dan beberapa milikan yang lain lah. Tapi kalau untuk milikan tunggal, dia menanggung liability tidak terhad. Bila tidak terhad, dia tak jadi kelebihan. Dia dah jadi keburukan. Keburukan atau kelemahan. Maksudnya, kalau dia rugi perniagaan ni, bukan dia rugi modal yang dia laburkan untuk buka kedai ni saja. Dia akan rugi beberapa bayaran yang perlu dikenakan. Bayar sewa, tapi duit untunglah tak ada. Mana nak dapat bayar sewa? Mungkin dia kena cari dia punya simpanan peribadi dan apa-apa yang ada lah. Jadi, tu murid-murid kena faham konsep dalam milikan tunggal dan juga istilah yang ada dalam perniagaan ini. Okay, soalan berikutnya. Okey, antara yang berikut. Okey, ini contoh soalan aneka gabungan. Okey, kalau murid-murid tengok dalam soalan, memang pilihan jawapannya ada dua. Tak ada satu, dua dan tiga. Dia memang ada dua. Jadi, lebih mencabar minda murid. Okey, antara berikut penyataan manakah benar tentang ciri-ciri perniagaan franchise. Perniagaan franchise. Banyak perniagaan di luar perniagaan franchise lah. Okey, jadi berdasarkan pilihan jawapan. Aiman boleh baca pilihan jawapan. Okey, baik cikgu. Yang pertama, franchisee perlu membayar fee kepada franchisor. Okey. Yang kedua, franchisor menyediakan latihan pengurusan kedai. Baik. Dan yang ketiga, franchisor dan franchisee menjalankan perniagaan secara bersama. Dan yang keempat, franchisor kehilangan hak pemilikan perniagaan. Okey, jadi ini masih bab 1 tingkatan 4. Murid-murid kena faham konsep perniagaan franchise. Di mana perniagaan franchise itu terdiri daripada franchisor dan franchisee. Murid kena bezakan siapa franchisor, siapa franchisee. Senang saya ingatkan murid saya, sebut saja franchisor, nampak dari huruf O ni, saya ingatkan bos. Bos. Jadi franchisor ni ialah syarikat induk yang memberi lesen, memberi kebenaran menjual lesen perniagaan franchise ini kepada franchisee. Jadi yang pertama, franchisee perlu membayar fee kepada franchisor. Biasanya kadang kita sebut fee, kadang kita dengar royalty. Jadi franchisee yang akan bayar untuk mendapatkan lesen tersebut. Jadi satu ni betul. Jadi bila satu dah betul, A dengan B itu pilihan. C dengan D kita dah potong. Oh, potong siap-siap. Cara jawab kertas satu. Jangan nak unsingkan. So bila kita dah nampak C dengan D ini bukan jawapan, tiga ni kita dah tahu jawapan ni salah. Baik. Franchisor dan franchisee menjalankan perniagaan secara bersama. Tak, franchisee menjalankan perniagaannya sendiri. Franchisor yang menjual lesen tersebut. Jadi antara dua dan empat, franchisor menyediakan latihan pengurusan kedai. Inilah salah satu kelebihan perniagaan franchise. Orang suka perniagaan franchise ni sebab apa? Dia diberi latihan. Dan franchisor juga menyediakan promosi kepada franchisee. Jadi ini jawapannya, menyediakan latihan untuk kedai. Jadi mana-mana kita pergi perniagaan franchise pun, kita boleh tengok cara, kaedah yang diberikan kepada kita tu sama je. Semua kedai sama je? Betul. Tak ada kita minta menu lain, dapat lain. Tak, itu konsep perniagaan franchise. So, franchisor kehilangan hak pemilikan, bukan dia jual dia punya kebenaran tu, dia tak ada hilang pun dia punya pemilikan perniagaan. So, jawapannya kat sini ialah A, 1 dan 2 tadi. Cara menjawab soalan aneka gabungan. Okey, seterusnya, soalan berikutnya, apakah butiran yang terdapat dalam elemen rancangan pentadbiran bagi sebuah rancangan perniagaan yang tepat? Okay, murid-murid tingkatan 5 khususnya yang telah selesai membuat kerja khusus iaitu kertas 3 perniagaan, janganlah bila dah hantar kertas 3 tu dia lupakan terus. Memang kita dah selesai Raiman kertas 3 tu. Jadi bila dah selesai, masih perlu ingat apakah butiran-butiran yang dia buat dalam tersebut, dalam rancangan perniagaan tersebut. Okey, elemen rancangan pentadbiran. Jadi antara A, B, C dan D ni, murid-murid kena ingat baliklah.
apakah elemen yang terdapat dalam rancangan pentadbiran. Jadi kalau ingat balik, susun atur ruang premis, ini ialah rancangan operasi. Jadi jawapan salah sini. Maklumat pemilik. Maklumat pemilik dibuat di awal rancangan perniagaan. Carta alih proses. Proses tu melibatkan operasi perniagaan itulah. Jadi itu operasi. Saya jadual gaji. Jadual gaji insentif terdapat dalam rancangan pentadbiran. Jadi murid ingat balik kat mana buat jadual gaji ni ya. Jadi kalau dia ingat balik kat rancangan pentadbiran yang awal sekali, murid-murid akan dapat jawab soalan ni dengan baik. Senang banyak perlu ingatlah. Nama pun ujian menguji murid. Jadi berdasarkan apa yang telah dipelajari tu, perlu ingatlah. Maknanya satu-satu kena baca perlahan-lahan je baru kita dapat. Kena perlahan-lahan lah. Sebab tu saya kata, tunggu sampai akhir ni. Saya akan kongsikan tips bagaimana dia sepatutnya boleh skor dengan baik kertas satu perniagaan ini. Okey cikgu, tadi kita cerita pasal aras rendah. Okey. Mungkin cikgu boleh kongsi pula aras sederhana macam aras mana sederhana. Soalan nah, aras sederhana kan, saya up sikit eh. Up okay, sikit. Saya naikkan sikit. Okey, murid-murid kat rumah, saya rasa mungkin rasa macam tak berapa mencabar soalan tadi kan. Okey, kita naikkan cabaran untuk murid-murid di rumah. Okey, soalan aras sederhana. Okey, maklumat berikut berkaitan dengan jenis rakan kongsi. Jadi, ini perniagaan milikan perniagaan. Milikan perniagaan, perkongsian. Murid-murid perlu tahu, ada beberapa jenis rakan kongsi. Jadi, maklumatnya ialah menyumbangkan modal, tidak aktif dalam pengurusan, menanggung liability terhad. Apakah jenis rakan kongsi tersebut? Okay, untuk makluman Aiman dan juga murid-murid di rumah, seperti yang kita dah belajar, rakan kongsi ni ada 5. Bila sebut jenis rakan kongsi yang 5, murid-murid kan terkeliru antara jenis rakan kongsi dan jenis perkongsian. Tu lain. Sebab kita kena fahamkan apa soalan minta jenis rakan kongsi. Jadi menyumbangkan modal, kebanyakan rakan kongsi menyumbang modal, tapi mungkin ada yang tak menyumbang modal. Tidak aktif. Okey, bila tidak aktif, ni tak dapat jawapan. Dia aktif. Okey, menanggung liability terhad. Kebanyakan rakan kongsi semuanya menanggung liability tidak terhad. Sebab dia perniagaan perkongsian tadi, tidak terhad lah. Modal yang boleh melibatkan dia punya harta peribadi. Tapi satu je rakan kongsi yang menanggung liability terhad, iaitu rakan kongsi berhad. Oh, baik cikgu. Jadi dia kat ikut kan, ada dah dia punya key point tu. Menanggung liability terhad, rakan kongsi berhad. Jadi murid perlu bezakan lah supaya kita dapat tahu rakan kongsi yang mana berdasarkan ciri-ciri yang dinyatakan. Okey, ini tajuk bab 1, tingkatan 4. Seterusnya, okey, ini kita bagi gambar. Pernyataan manakah merupakan peranan agensi kerajaan di gambar sebelah. Jadi murid-murid dah belajar tajuk ni dalam trend persekitaran perniagaan, yang mana ada gambar Majlis Amanah Rakyat MARA. So dalam apa yang kita pelajari tentang MARA ni, kita boleh fikirkan manakah peranan yang diberikan oleh MARA. Jadi berdasarkan jawapan ini, rasanya jawapan murid-murid sendiri tahu. Sebab MARA ni biasanya memberi pinjaman, tapi tak kepada semua orang lah. Dia bagi pinjaman kepada Bumi Putra. Okey, itu salah satu peranan yang dimainkan oleh MARA. Jadi kan nampak, beri pinjaman, itulah menyediakan sumber kewangan kepada usahawan. Kenapa jawapan yang lain tak diterima? Mempromosikan aktiviti perniagaan di luar negara ni, matrade. Okey, yang C, membuat penyelidikan dan pembangunan produk berkaitan sirin. Dan D, menjamin kedudukan kewangan pencarung pada usia tua. KWSP. Ya, pandai yang mana. Betul, tepat sekali. Jadi, tak berkaitan lah jawapannya di situ. Okey, kita teruskan dengan soalan berikutnya. Okey, pernyataan manakah mempunyai ciri objektif perniagaan yang baik? Jadi, murid-murid, saya dah highlightkan ciri objektif tu. Bila sebut ciri objektif, apa yang kita perlu tahu, dia memang cerita tentang SMART. Macam Aiman ini pakai SMART ya. Aiman pernah dengar ciri objektif SMART? Terima kasih, cikgu. Okey, jadi SMART ni berkaitan specific, measurable, attainable, realistic time frame. Sebut je ciri objektif, ceritanya tentang SMART. Jadi antara A, B, C dan D ni, kita tengok manakah yang mempunyai ciri-ciri SMART ini. Jadi kita tengok A, gedung pakaian Noria menetapkan sasaran jualan yang tinggi sepanjang 2 tahun beroperasi. Saya tak pilih jawapan A kerana dia menetapkan sasaran jualan yang tinggi. Aiman tahu tinggi mana? Tinggi saya? Saya tinggi ke? Tinggi juga. Tinggi. Masih Aiman, awak orang pertama cakap saya tinggi. Okey, jadi tinggi tu dia tak tetapkan lah berapa banyak kan. Jadi tak boleh. Jawapan ni tak diterima.
Okay, Kilang Roti Bintang Hati mensasarkan pengeluaran sebanyak 200,000 unit roti dalam setengah tahun. Setengah tahun tu 6 bulan lah. Mm-hmm. Okay, jadi kita ada nampak sini 200,000 unit setengah tahun. Dia ada, dia punya measurable, boleh diukur, dan ada jangka masa, time frame. Jadi mungkin ni jawapan. Ya. Yeah. Okay. C, Makcik Pidah menganggarkan 4,000 bungkus nasi lemak terjual di geranya dalam tempoh masa 2 jam. Aiman rasa, oi, boleh ke? Laju sangat tu. Oh, laju sangat. Macam tak apa logik kan? Macam tak apa logik. Ha, jadi tak apa logik, dia tak memenuhi kriteria yang R ni. Reasonable. Munasabah. Tak munasabah. Khabar kata orang Negeri Sembilan, membongak. Jadi C ni tak betul lah. D, Parulima Automotif Berhad berhasrat mengeluarkan 100,000 unit keluaran kereta, unit kereta keluaran baharu pada masa hadapan. Masa hadapan tu bila, Man? Tak tentu, cikgu. Tak tentu. Sebelum kiamat pun masa depan. Masa depan juga. Ha, jadi murid saya memang semarah tu kalau jawab macam ni. Tak boleh lah sebab tak ditentukan bila masanya. The T tu time, cikgu. Time frame. Oh. Betul. Jangka masa. Bila, kalau nak keluarkan keluaran baru tu, bila? Baik. Jadi kena nyatakan. Jadi salah lah. Jadi jawapan yang paling tepat dan munasabah di sini, kita ambil yang B lah jawapannya. Okey. Okey, ciri objektif. Okey, seterusnya. Okey, reja berkaitan dengan saluran agihan. Sebut saluran agihan dalam bahagian fungsian pengagihan. Inilah bab 4, tingkatan 4. Produk manakah yang sesuai menggunakan saluran agihan tersebut? Maksudnya di sini, antara produk-produk ini, manakah yang boleh sampai kepada kita iaitu pelanggan melalui saluran agihan berikut? Iaitu daripada pengeluar, dia pergi kepada peruncit dan last sekali kepada pengguna. Aiman nak teka ke? Saya cuba, cikgu. Okey, nak cuba. Okey. Ini sebab hari-hari buat, cikgu. Alamak. Banyak minyak petrol. Betul ke, cikgu? Pandai. Aiman, saya harap Aiman punya jawapan sama dengan murid-murid di rumah jugalah. Sebab minyak petrol. Betul, daripada pengeluar minyak petrol itu, lori datang ambil dan kemudian hantar ke petrol pump, ke minyak stesen minyak. Jadi murid kata, cikgu, stesen minyak tu kedai runcit ke? Maksud peruncit ni ialah dia boleh menjual dalam kuantiti yang kecil yang diminta oleh pelanggan. Jadi kalau kita pergi kat stesen minyak, memang kita boleh berapa ringgit minyak pun yang kita nak. Memang tak ada masalah. Tak pernah lagi saya nampak pengeluar kepada pengguna petrol, minyak petrol. Tak pernah kita nampak orang tahan lori minyak tepi jalan, minta acik isikan minyak motor saya RM5. Kalau dia jawab pengeluar kepada pengguna lah. Jadi jawapan tu Aiman tepat. Minyak petrol jawapannya. Yang lain tu tak sesuai. Tepung gandum perlu melalui pemborong. Manakala majalah ilmiah perlukan ejen untuk memberi penerangan majalah tersebut. Ikan segar biasanya direct. Saya terus pengeluar kepada pengguna. Lebih segar lah. Okey, tu soalan yang ni. Okey, soalan berikutnya, apakah peranan pengurusan sumber manusia yang dapat mewujudkan kesetiaan pekerja? Bila tengok yang ni, kesetiaan pekerja, pengurusan sumber manusia. Murid-murid di rumah perlu ingat, tajuk ni kita belajar tingkatan 4 dan juga tingkatan 5 bab 1. Aiman untung sangat budak perniagaan ni. Mm-hmm. Dia tingkatan 4 dia jumpa topik ini, tingkatan 5 dia jumpa topik ini lagi. Jadi apabila jumpa topik yang sama tu banyak kali, memang sepatutnya A lah. Oh. Memang tak ada pilihan lain lah. Sepatutnya murid-murid semua memang kena dapat A untuk paper mesti perniagaan. Mesti boleh jawab. Mesti boleh jawab. Mm-hmm. Kalau Aiman sendiri fikir pun sebab arah sederhana ni dia kena fikir sikit. Kenapa? Bagaimana kita nak kekalkan kesetiaan pekerja dekat sesuatu organisasi ataupun sesuatu tempat tu? Saya cuba, cikgu. Cuba lagi? Sebab saya nampak tadi insentif tu, cikgu. Okey, harap-harap bos Aiman pun dengar benda ni. Untuk pastikan Aiman kekal di sini. Okay. Insentif tu perlu bagi yang munasabah ataupun yang banyak lah. Okey, saya plan sikit. Okey, baik, cikgu. Okey, jadi memberikan insentif yang munasabah akan menyebabkan pekerja yang ada tu akan kekal setia di situ. Sebab okay, tu kita boleh tengok lama dia kerja kat situ. Rupanya setiap kali raya dapat ampau bonus, lebih kan? Dapat bonus. Jadi itu cara, kaedah. Begitu juga dengan murid-murid yang terlibat dalam perniagaan. Dia boleh gunakan kaedah ni untuk pastikan perniagaan dia kekal bersama pekerja-pekerja yang berpengalaman. Baik cikgu, untuk aras rendah, aras tinggi tu dah berapa markah dah kita dapat dah tu? Kalau ikutkan wajaran yang diberikan awal tu, 30 ke 32 dah boleh dapat, Man. Okey, cantik. Per 40 tu. Per 40. Dah. Jadi selepas lah ini, kita nak cuba dapatkan soalan aras tinggi pula. Okay. Baik, para penonton, jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini, Road to Success SPM 2021 Pecutan. Didik TV KPM. Didik TV KPM.
Baiklah, kembali bersama dengan saya Aiman Sufian Azman dalam sukses SPM 2021 kertas perniagaan untuk kertas 1, betul cikgu? Betul, kertas 1 Aiman. Tapi tadi kita dah cuba dah untuk aras rendah dan sederhana. Sekarang ni kita nak cuba untuk aras tinggi cikgu. Baik. Apakah tips yang cikgu nak kongsikan kepada kita semua? Silakan cikgu. Jadi murid-murid janganlah risau bila tengok soal aras tinggi ni. Soal aras tinggi ni pun masih boleh dibuat dengan baik. Jadi kekal fokus di sana. Okey, soalan aras tinggi ini, yang pertama, bila sebut aras tinggi nampak pengiraan. Bila sebut nampak nombor, murid-murid mungkin ada yang fobia. Jangan fobia. Bila nampak nombor, tenangkan diri, tengok soalan nak apa. Okey, ini soalan SPM 2019. Syarikat Smarties Senyum Berhad mengeluarkan beg sekolah. Kos tetap yang ditanggung oleh syarikat ialah RM350,000. Beg dijual dengan harga RM60 seunit. Kos berubah seunit RM25,000. Modal syarikat berjumlah RM400,000. Berapakah titik pulang modal? Okey, jadi soalan tanya titik pulang modal. Yang mana murid-murid semua sedia maklum, kita selalu sebutkan sebagai TPM. TPM bukan Timbalan Perdana Menteri. Ini ialah titik pulang modal. Titik pulang modal ni murid-murid belajar tingkatan 4, tajuk bab 3, visi misi objektif perniagaan, dan tingkatan 5 sebenarnya ada jumpa lagi sekali dalam tajuk penyata kewangan. Titik pulang modal. Jadi murid-murid bila tengok soalan pengiraan, kena tahu formula. Memang kena hafal lah. Memang kena hafal. Tak ada pilihan yang lain. Macam mana nak hafal? Soalan tu buat banyak kali. Tulis banyak kali, murid-murid akan tahu. Jadi murid-murid yang tahu formula ni memang jadi macam kita sebut sebagai makanan lah. Makanan soalan ni sebenarnya tak jadi susah pun. Formula titik pulang modal ialah kos tetap bahagi harga tolak kos berubah senet. Tapi murid-murid perlu ingat, formula ini jangan lupa dibuat kurungan bawah ini. Jadi jika tiada kurungan ini menyebabkan murid akan tak dapat jawapan yang tepat ataupun tersalah kira. Jadi kos tetap bahagi harga tolak kos berubah senet. Kita tengok kos tetap di sini berapa? Dah bagi tahu RM350,000. RM350,000. Okey. Seterusnya harga beg ini ialah RM60. Letak RM60. Tolak dengan kos berubah senet pun dah diberikan RM25. Okey, jadi kita selesaikan di bawah tu. 60 tolak 25 kat sini sama dengan 35. Okey, jadi murid-murid, ini tak payah tekan kalkulator, Man. Nampak 350,000 bahagi 35. Potong 35 sini, potong jadi 1. Jadi 0000. Jadi jawapannya, Man? 10,000, cikgu. 10,000. A jawapannya. Jadi untunglah murid-murid yang dah hafal formula ni. Sedangkan soalan ni tak susah pun, semua dah diberikan. Jadi saya harap murid-murid yang masih belum hafal formula, ambil masa kamu sebelum peperiksaan sebenar untuk hafal formula titik pulang modal. Okey, seterusnya. Maklumat berikut berkaitan dengan sektor perniagaan. Sektor perniagaan, ya. Perusahaan Biotech menggunakan jentera dan mesin khas untuk pengeluaran produknya. Apakah kategori yang menyokong? Soalan tanya yang menyokong pengeluaran bagi perusahaan tersebut. Jadi ini soalan sektor perniagaan. Sektor terbagi kepada tiga, iaitu sektor pertama, kedua dan ketiga. Jadi jika kita lihat pada soalan ini, ialah sektor kedua. Jadi sektor kedua memang ada pembinaan, memang ada pengilangan, kejuruteraan dan juga pembekalan tenaga. Jadi key point di sini, jika murid-murid faham, mesin khas. Bila sebut tentang mesin khas di sini, tak lain tak bukan jawapannya ialah kejuruteraan. Tak ada kaitan yang lain. Murid mungkin terkeliru dengan pengilangan sebab dia sebut pengeluaran. Tapi sebab kategori yang menyokong pengeluaran bagi perusahaan tersebut, mesin khas ini. Okey, jadi jawapannya ialah C. Saya ingat pengilangan tadi, cikgu. Ramai juga murid yang terkeliru sebab sebut pengeluaran di sini. Tapi sebab perusahaan Biotech menggunakan jentera dan mesin khas untuk pengeluaran produknya. Soalan tanya apakah kategori yang menyokong pengeluaran tersebut. Jadi sokongan itu diberikan melalui sektor kejuruteraan. Okey, seterusnya. Okey, maklumat berikut berkaitan dengan klasifikasi perniagaan. Aiman nampak perniagaan X, perniagaan Y. Jadi kemahiran dan urusan guaman, barang berasaskan getah. Jadi pekerjanya diletakkan sama situ. Mempunyai 85 orang pekerja. Tetap. Jadi klasifikasi perniagaan. Jadi murid-murid tolong ingat. Bila sebut klasifikasi perniagaan, kita perlu tahu ini ialah bab 1. Klasifikasi ialah ceritanya saiz dan sektor. Kadang-kadang soalan dia tak tanya saiz, dia tak tanya sektor. Dia sebut klasifikasi perniagaan. Jadi murid kena maklum.
Yang klasifikasi itu ialah saiz dan sektor. Jadi untuk menjawab soalan ini, kita tengok dulu sektor perniagaan. Mungkin sektor tu lebih senang. Sebab sektor kita nampak kemahiran dalam urusan guaman, barang basah akan getah. Kemahiran dalam urusan guaman. Guaman tu apa, Aiman? Lawyer lah. Lawyer. Macam dia bagi apa? Dia perkhidmatan. Dia bagi perkhidmatan apa? Aiman pun sebut dia bagi perkhidmatan. Mm-hmm. Sebut perkhidmatan, jadi dah nampak sektor perkhidmatan di sini. Sektor perkhidmatan tu sektor ketiga lah. Kadang digunakan istilah sektor ketiga. Kadang digunakan istilah perkhidmatan ni. Jadi murid-murid kena sedia maklum. Jadi perkhidmatan. So jawapan kat sini A dengan B dah salah. So antara C dengan D. Yang menentukan saiz ini dua perkara. Murid-murid kena tahu. Menentukan saiz perniagaan ni sama ada jumlah pekerja tetap ataupun jumlah jualan tahunan. Cerita tentang nombor ni murid-murid memang kena hafal lah. Kena buat latihan lagi. Jadi sini mempunyai 85 orang pekerja tetap. Macam mana nak ingat 85 orang pekerja tetap? Lebih je 75 bagi perkhidmatan itu memang kategori besar. Kenapa? Memang besar dua-dua. Jadi C dengan D masih belum tahu jawapan lagi. Jadi antara saiz perniagaan berasaskan getah ini iaitu pembuatan sama ada sederhana ataupun besar. Kalau perkilangan bawah 75 itu kecil. Tapi lebih daripada 75 ke 200 itu ialah aras sederhana. Oh. 200 ke atas pekerja tetapnya itu ialah aras untuk saiz besar. Jadi murid-murid kena ingat soalan berkaitan nombor inilah. Mm-hmm. Nampak dia aras susah sikit, aras tinggi lah. Mm-hmm. Sebab dah banyak kena tentukan dia punya sektor, dia punya saiz, kena ingat dia punya nombor yang ada. Jadi saya harap murid-murid tak ambil mudah bagi soalan seperti ini. Okey, seterusnya. Okey, petikan berikut berkaitan suatu prosedur mengurus sumber dalam perniagaan. Puan Nuri mengupah juru teknik luar untuk menyelenggara peralatan teknologi maklumat dan komunikasi di kilang perabotnya pada setiap bulan. Mengapakah Puan Nuri berbuat demikian? Jadi murid, tolong ingat soalan ini dimulakan dengan petikan berikut berkaitan tu kamu baca betul-betul. Dia sebut mengurus sumber dalam perniagaan. Jadi mengurus sumber ini tajuk bab 2 tingkatan 5 iaitu sumber fizikal dan sumber teknologi. Jadi murid-murid tengok menyelenggara peralatan, sepatutnya murid-murid dah sedia maklum. Ini ialah berkaitan sumber fizikal. Dia sebut sumber fizikal, ada dua kaedah prosedur urus. Sama ada selenggara dan baik pulih serta insurans dan keselamatan. Jadi kita tengok kat sini, kalau sebut insurans keselamatan tu tajuk yang lain. Jadi kalau mendapat pembahasan jika berlaku risiko ni, bukanlah jawapannya. Ini berkaitan insurans tadi, bukan. Menilai keaslian peralatan digunakan, ini ialah berkaitan sumber teknologi. Mm-hmm. Antara A dengan B. Memastikan kerosakan dapat dicegah, mengganti peralatan. Ingat, dia selenggara. Selenggara ialah untuk memastikan kerosakan itu dapat dicegah. Jika dah rosak, dia perlu baik pulih. Baik pulih baru menggantikan peralatan yang bermasalah. Oh, sebab poin dia menyelenggara tu. Yes. Okay. Dia beza antara baik pulih dan selenggara. Murid-murid kena tahu bezakan dua perkataan tersebut. Okey, seterusnya. Okey, soalan pengiraan lagi. Maklumat berikut diambil daripada penyata aliran tunai Encik Ahmad Jaiz yang memulakan projek ternakan udang pada Januari 2019. Jadi berdasarkan maklumat yang ada, berapakah baki akhir bulan Januari? Nampak dia macam soalan account. Hmm. Tapi tak sesukar pelajar account punya. Jadi sebab apa? Kebanyakan calon perniagaan ini memang ada belajar ini dalam bab 4, penyata kewangan. Formulanya, kena ingatlah. Baki awal tambah penerimaan tolak pembayaran, iaitu baki awalnya, saya ambil RM50,000 je. Sebab maksud baki awal itu ialah baki tunai di tangan. Kita tak boleh kira modal peralatan tu. Sebab itu tak nampak duit di tangan. Jadi RM50,000 tambah dengan penerimaan pembayaran. Murid-murid kena tahu adakah ini ada lebihan ataupun kurangan. Bila dia buat penambahan penerimaan tolak pembayaran, dia akan dapat jawapan yang betul. Murid-murid boleh tekan kalkulator di rumah, berapa dapat jawapannya. Saya tekan dekat sini. Jawapannya RM142,000. Okey, ini bagi soalan tanya berkaitan pengiraan lah. Jadi murid-murid, soalan pengiraan cubalah. Mm-hmm. Jangan takut. Mana tahu kita tekan tu memang dapat jawapannya, membantu markah tu untuk pergi ke maksimum. Boleh pakai kalkulator cikgu kan? Boleh, kalkulator tadi saya dah bagi tahu, kalkulator bawa. Boleh. Jangan kata tak nak bawa. Okey, sebab bila tak bawa tu mulalah nanti nak mencongak. Kalau congak tu
Hebat, tak apa. Takut salah. Takut salah. Bawa okay. Kalkulator. Kalau walaupun selama ni tak pernah kira dalam kelas, tak apa. Bawa aje. Mana tahu rezeki kamu dalam peperiksaan tu tekan-tekan dapat jawapan. Baik. Dengar betul-betul bawa tips yang cikgu berikan. Baik. Cikgu, kita nak berehat seketika. Oh, excited saya ingat dia lagi. Okey. Para penonton, murid-murid jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini. Sukses SPM 2021 Pecutan. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Okey, kembali bersama dengan saya Aiman Sufian Azman dalam Sukses SPM 2021 mata pelajaran Perniagaan Kertas 1. Tadi cikgu kata kalau nak berjaya kena buat latihan tubi. Jadi soalan kena ada banyak. Ada tak cikgu contoh-contoh soalan yang popular terdapat dalam kertas satu perniagaan ni cikgu? Jadi hari ni saya cubalah kongsikan beberapa soalan yang popular dalam peperiksaan SPM sebab mata pelajaran perniagaan ini tahun ni merupakan tahun yang keempat sebenarnya untuk murid-murid SPM. Jadi saya rasa tak ada masalah untuk kita membuat analisis dan juga penilaian berdasarkan soalan-soalan yang lepas. Okay, jadi contoh soalan yang popular. Biasanya, okay, gambar di bawah berkaitan dengan contoh sumber teknologi. Okay, Adobe Photoshop. Emang pernah nampak Adobe Photoshop? Pernah nampak, cikgu. Okay. Apakah yang berkaitan dengan contoh tersebut? Okay, jadi murid-murid sumber teknologi, perlu tahulah sumber teknologi ini ada berapa. Sumber teknologi ini ada tiga, iaitu harta intelek, lesen persian dan juga kemahiran dan pengalaman. Yang D itu, jika murid tak berhati-hati, dia mungkin boleh jawab D juga sebab dia rasa Adobe Photoshop ni memang berkaitan teknologi maklumat. Ada dalam komputer dia, ada dalam handphone dia. Jadi, kalau dia pilih D, memang dah memang sah-sah tu salah jawapannya. Sebab peralatan teknologi maklumat merupakan sumber fizikal. Ya, jadi, sepatutnya Adobe Photoshop ini merupakan lesen perisian. Jawapannya ialah lesen perisian. Murid-murid kena bezakan antara harta intelek dan juga lesen perisian. Okay, ini soalan yang pertama. Soalan berikutnya, okay, yang ni nampak ada dialog, nampak garang sikit kan. Okay, gambar satu adalah dialog antara seorang pengurus Encik Abbas dengan staf bawahannya Puan Najiha. Aiman jadi Encik Abbas eh. Okay. Saya cuba. Okay, Encik Abbas, anak saya demam panas. Bolehkah saya minta izin balik sekarang? Esok saya akan siapkan kerja ni. Maaf Puan Najihah, kerja ni mesti kena siap segera. Sebelum esok, saya nak awak selesaikan kerja ni sebelum urusan hal keluarga anak awak. Oh, baiklah garang, bos. Garang. Oh, nampak garang kat situ eh. Betul-betul menjiwai watak tu. Jadi murid bila baca yang ni, apakah gaya pengurusan yang ditunjukkan oleh Encik Abbas? Kalau kita dengar intonasi itu pun ataupun kita baca sendiri pun kita nampak bagaimana bos ini tidak memberi pertimbangan sewajarnya. Murid-murid telah pun mempelajari tajuk ini dalam bab 2 trend persekitaran perniagaan yang mana ada gaya pengurusan. Kita belajar ada 5 gaya pengurusan iaitu laissez faire, demokratik, sederhana, autokratik dan satu lagi ialah sokongan. Jadi bos yang garang ini gaya pengurusannya tak lain tak bukan ialah autokratik. Ini tak soalan patut, SPM 2019 nampak tiada pertimbangan lah. Jadi autokratik ni dia berlawanan dengan yang sangat baik iaitu demokratik. Demokratik tu lebih banyak pertimbangan dan boleh membawa perbincangan lah. Jadi jika yang terlibat dalam perniagaan di organisasi luar sana pun perlu memilih gaya pengurusan yang terbaik agar memelihara pekerja yang ada supaya mereka kekal di sana lah. Tak adalah staf lari cikgu ya. Tak ada staf lari. Kena okay, pilih baik tu gaya pengurusan yang baik. Okey, seterusnya. Okay, antara yang berikut manakah situasi faktor dalaman yang menyebabkan perniagaan kekal berdaya saing? Murid-murid yang dah belajar, kita banyak kali jumpa faktor dalaman, faktor luaran. Bila dah jumpa banyak kali itu, apa salahnya kita ingat? Faktor dalaman kat sini, bila sebut faktor dalaman, murid-murid memang kena ingat. Kita ada 7 faktor dalaman. Kalau saya sebut faktor luaran pula, ada 6 faktor luaran. Faktor dalaman apa yang 7 tu? Jika murid ingat yang 7 tu, dia boleh menjawab soalan ini dengan sangat mudah. Sebab
Kebanyakan murid dia rasa soalan ni susah sebab dia kata faktor dalaman yang menyebabkan perniagaan kekal berdaya saing. Dia baca, oh macam mana perniagaan tu nak kekal berdaya saing eh? Mungkin dia baca 1, 2, 3, 4 tu, semua tu boleh menyebabkan perniagaan tu kekal berdaya saing. Contoh macam penggunaan teknologi canggih berbanding pesaing. Aman, kalau perniagaan tu menggunakan teknologi yang canggih, boleh tak dia mengatasi pesaing dia? Boleh. Boleh. Tapi murid-murid yang belajar perniagaan perlu tahu bezakan antara faktor dalaman dan faktor luaran. Faktor dalaman, macam tadi gaya pengurusan. Gaya pengurusan tu ialah faktor dalaman lah. Gaya pengurusan, sumber manusia, pengeluaran, pemasaran, ICT dan ada dua lagi. Murid-murid perlu cari dalam buku. Kat sini saya ada tunjukkan. Okay. Penggunaan teknologi yang canggih. Kalau tadi Aiman kata boleh, sebenarnya penggunaan teknologi ni bukanlah faktor dalaman. Ia ialah faktor luaran. Faktor yang boleh luaran menyebabkan perniagaan tu kekal berdaya saing. Jadi bila satu tu dah salah, kat situ pun kita nampak lah. A dengan B pun kita dah tak pilih. Potong, dah potong siap-siap. Sebab kita dah tak nak mengelirukan kita ketika menjawab peperiksaan ni. Antara jawapan C dengan D. Tiga betul. Tiga ni memang dah nampak dia punya betul sebab dia cerita tentang pengeluaran. Pengeluaran perniagaan tu lah menentukan jatuh bangunnya perniagaan sebut. So antara jawapan dua dan empat. Antara dua dan empat. Majikan melaksanakan gaya pengurusan demokratik. Kan tadi, baru saya sebut tadi, gaya pengurusan yang baik boleh menyebabkan perniagaan tu kekal berdaya saing. Nah, jadi kat sini demokratik ini ialah faktor dalaman. Jadi jawapannya ialah 2 dan 3. Masyarakat pelbagai kaum meluaskan pasaran perniagaan ni, memang masyarakat yang ramai itu boleh datang menguntungkan perniagaan tersebut. Tapi masyarakat pelbagai kaum ni, dia ialah faktor luaran. Tajuknya sosiobudaya. Masyarakat yang pelbagai menyebabkan perniagaan boleh kekal berdaya saing lah. Okay, kena bezakan antara dalaman dan luaran. Okay, seterusnya. Okey, ini saya baru nak kongsikan. Ada juga soalan yang ditanya penyataan betul salah. Jika soalan begini keluar dalam peperiksaan, dia biasanya duduk nombor 39 atau 40 lah di hujung. Jadi diberi dua penyataan daripada bab yang sama, murid kena tentukan penyataan satu betul salah, dua betul ke salah. Okey, berdasarkan penyataan ini. Aiman tahu pengangguran. Pengangguran kita biasa dengar pengangguran lah kan? Betul. Tapi murid-murid yang belajar pengangguran ni, dia tahu ada berapa jenis pengangguran. Dalam buku teks tu ada ceritakan empat jenis pengangguran, iaitu pengangguran kitaran, teknologi, bermusim dan struktur. Tapi jangan dilupakan satu lagi pengangguran yang ada juga dalam buku teks tu, ialah pengangguran geseran. Perlu tahu juga sebab benda tu memang dah ada dalam buku teks. Jangan kata tak tahu. Jadi kat sini pengangguran kitaran menunjukkan pekerja sedia ada akan kehilangan pekerjaan kerana tiada kemahiran berkaitan perubahan ekonomi semasa. Jadi murid tentukan betul ke salah. Ini kitaran. Yang kedua, sama juga kitaran, iaitu kerajaan akan memberikan insentif kepada majikan untuk diagihkan kepada pekerja yang terkesan bagi mengelakkan pengangguran kitaran. Jika murid tak tahu apa itu pengangguran kitaran, biasanya dia tak boleh jawablah soalan ni. Kalau dia tahu, key point sebenarnya kitaran ini ialah berkaitan kemelesetan ekonomi. Bila kemelesetan ekonomi menyebabkan pekerja itu terpaksa dihentikan. Contoh ketika pandemik COVID berlaku, ramai pekerja terpaksa dihentikan. Bila pekerja itu dihentikan, sebab apa? Majikan tak mampu bayar gaji pekerja. Itulah sebenarnya yang berlaku pengangguran kitaran. Tapi sini dia beritahu menunjukkan pekerja sedia ada kehilangan pekerjaan kerana tiada kemahiran berkaitan perubahan ekonomi semasa. Jadi itu bukan sebenarnya maksud pengangguran kitaran. Ini ialah berkaitan pengangguran struktur. Jadi ini salah. Dua, kerajaan memberikan insentif kepada majikan bagi mengelakkan pengangguran kitaran. Jika murid-murid ada dengar dalam berita, insentif diumumkan oleh Perdana Menteri, iaitu pemberian insentif kepada pekerja-pekerja ini bagi mengelakkan pengangguran kitaran melalui program subsidi upah yang telah diperkenalkan. Jadi dua ni betul. So, jadi salah dan betul, kita tengok balik. Salah dan betul, tandalah jawapan B. B. Ha, okay. Jadi murid jangan terkejut pula. Bika, kalau keluar soalan, tapi tak semestinya keluarlah. Tapi ini antara bentuk soalan yang biasa ada dalam kertas satu. Okay, seterusnya. Okay, maklumat berikut berkaitan dengan sejenis sumber pembiayaan luaran. Inilah bab 3. Bab 3 tingkatan 5, sumber pembiayaan perniagaan. Jadi saya bacakan dekat situ, pihak institusi kewangan membeli akaun penghutang daripada peniaga pada harga yang kurang daripada nilai sebenarnya. Murid-murid kena tahu bezakan. Ada 7 sumber pembiayaan luaran. 4 daripadanya ialah pajakan, pinjaman ar-rahnu dan pemfakturan. Bila sebut je membeli akaun penghutang, ini sebenarnya dia punya key point. Dia punya kata kunci untuk kita menjawab soalan ini.
Murid ni dah hafal, dia akan terus jumpa jawapannya. Jawapannya ialah pemfakturan. Dalam buku teks sekarang dia ada tulis membeli account, membeli invoice dengan harga yang lebih rendah untuk menyelesaikan dia punya hutang-hutang lah. Jadi kat sini pajakan. Pajakan saya betul kat sini, pajakan ni bukan kedai pajak gadai. Lain. Oh. Kalau yang pajak gadai itu dalam konsep yang kita belajar ialah ar-rahnu. Ar-rahnu pajak gadai Islam. Pajakan ni contoh macam kita menyewa sesuatu mesin atau jentera, kita bayar sewa bulanan, kita gunakan. Jika rosak kita boleh telefon pembekal untuk datang baiki. Biasanya kalau di sekolah tu ada sewa mesin photostat, itu konsep pajakan lah. Okey, pinjaman tahu ar-rahnu. Nah, okey, seterusnya kita tengok soalan berikutnya. Pengiraan sikit lagi. Butiran berikut diambil daripada buku perniagaan percetakan Intan Cantik. Butiran ini telah diberikan. Berapakah peratusan pulangan atas modal? Suka saya ingatkan kepada murid-murid, soalan pengiraan bab 4 tingkatan 5 ini, ni ialah soalan analisis nisbah. Soalan analisis nisbah ni acap kali keluar dalam peperiksaan. Hampir setiap tahun tu adalah soalan berkaitan analisis nisbah. Tak kira lah kertas 1 ke kertas 2. Jadi kalau soalan yang popular macam ni, apa salahnya kita ambil masa untuk hafal formula dia? Jadi formula peratusan pulangan atas modal ni, saya buat singkatan kat sini, PPAM sama dengan UB bahagi, bahagi modal awal kali 100. Sebenarnya banyak saya nak kongsikan kalau nak tahu formula ni. Kalau saya punya formula Aiman, pergi pantai air masin. So murid kat PD itu pergi pantai air masin, okay. Untuk apa? Untuk berlayar masuk awan. Untuk berlayar, sebab bila berlayar makin lama makin jauh tu kita nampak macam dia masuk awan kan. Saya kata you berlayar masuk awan. Untuk berlayar masuk awan, kenapa masuk awan cikgu? Masuk awan tu modal awal. Awan, sebab kalau saya buat MA je boleh terkeliru modal akhir ke modal awal. Jadi kat sini modal awal. Jadi dah tahu formula kat sini, murid boleh turun rapat. Untung bersih, untung bersih iaitu 10,820 bahagi dengan modal awal, modal yang awal tahun lah, modal awal kali dengan 100. Murid akan terus dapat jawapannya. Jadi kat sini analisis nisbah ni, tolong buat ulang kaji analisis nisbah untung, kecairan dan juga kecekapan. Hafalkan formula tu melalui latih tubi soalan-soalan yang lepas ataupun soalan percubaan negeri lain. Cikgu, banyak ke soalan untuk aras tinggi ni cikgu? Jika kita lihat pada wajaran yang diberikan, dia anggaran dalam 5 ke 8 soalan aras tinggi lah. Soalan aras ni saya pun tak boleh nak yakinkan itu soalan aras tinggi, sebab ada soalan yang kita rasa susah, murid kita rasa senang. Ada soalan yang kita rasa sangat senang, murid kita rasa susah. Jadi aras ni kita boleh buat anggaran sajalah, tak semestinya. Tapi kebanyakan soalan pengiraan ini, sebab dia memang satu murid-murid dia dah letakkan dalam fikiran dia. Soalan pengiraan je tu rasa susah. Okey. Jadi Aiman, untuk kertas 1 ni, cara untuk skor dengan baik kertas 1 ni, boleh tengok. Okey, hari ni 28 Februari. Sedar tak sedar kita dah buat ulang kaji 20 soalan. 20 soalan cukuplah untuk hari ni, 20 soalan. Okey, saya letakkan kat sini, murid-murid boleh tengok daripada 1 Mac besok. 2 Mac saya tahu murid-murid akan menghadapi peperiksaan SPM yang akan datang. Tapi ambillah sedikit ruang untuk buat paling kurang pun 10 soalan. Jadi yang saya buat satu set tu dah hari Jumaat, Sabtu, Ahad. Mungkin lebih, saya tahu murid-murid banyak mata pelajaran lain untuk ulang kaji. Tapi perniagaan ni jangan tinggalkan teruslah. Kalau kamu buat latihan seperti yang saya syorkan ini, potensi kamu untuk dapat A itu memang sangat cerah lah. Ini berdasarkan pengalaman saya dengan murid-murid saya. Bila kita buat latihan tubi soalan objektif ni dengan banyak, peluang untuk murid skor dengan baik tu dan dia faham konsep setiap soalan tu, dia memang akan dapat keputusan yang baik lah. Sehinggalah hari terakhir, hari last 15 Mac ni, tolonglah all out buat 5 set soalan. Dan kemudian 16 Mac tu, dah nak masuk dalam peperiksaan tu, barulah berserah, bertawakal. Jangan hari ni baru nak bertawakal, awal sangat. Jadi sampai 15 ni, barulah kita betul-betul berserah lah. Sebelum masuk dewan peperiksaan tu, tolong persediakan diri kamu. Sebab kamu belajar rasa lebih 2 tahun ni untuk belajar perniagaan untuk SPM ni. Betul? Jadi murid-murid saya harap dapat buat dengan baik lah pada SPM yang akan datang. Saya rasa Man, setakat ni lah apa yang saya cuba kongsikan. Semoga bermanfaat lah untuk murid-murid. Saya doakan semoga calon SPM 2021 ni dapat buat dengan baik lah. Walaupun pelbagai rintangan dan cabaran, tolong usaha sehingga
minit-minit akhir dan singkat terbaik. Dan all the best. Man, saya murid ada dua kan, SMK Bukit Sarjana dan Raja Jumaat. Kita baru pindah sekolah. Saya pada Raja Jumaat ke Bukit Sarjana. Oh. Jadi kita gabungkan sekali lah untuk doakan yang terbaik untuk mereka dan juga seluruh murid di Malaysia. Saya rasa murid cikgu sedang menonton kita sekarang ni. Sedikit tips daripada cikgu untuk mereka yang sedang menonton di sana. Okey, jadi murid-murid, seperti apa yang saya kongsikan ini kepada murid saya ke dan juga semua murid perniagaan khususnya di dalam Malaysia ini yang dah bersedia untuk menghadapi peperiksaan 2 Mac, tapi paper perniagaan ini pada 16 Mac nanti, tolong letakkan dalam minda yang kamu memang boleh dapat A mata pelajaran ini. Sebab murid saya kata kalau you dapat A plus, saya bagi RM50, man. Uish. Oi, kena buat betul-betul ni. Saya buat betul. Dapat A plus RM50. Tapi man, 3 tahun ni belum ada A plus. Tapi A tu dah ada. A RM20. Oh, A RM20. Ha, jadi tu inisiatif saya sendiri lah. Oh. Jangan kata wajib semua orang bagi. Ha, tak ada lah, kalau tak marah nanti kan. Okey, baik. Kita nak cakap terima kasih kepada Cikgu Hamzi. Ingat tu, Cikgu dah bagi satu imbuhan yang cukup baik kepada mereka yang dapat A nanti. Baik, terima kasih kepada Cikgu dan kepada murid-murid sekalian. Terus buat latihan to be dan insyaAllah anda akan berjaya. Kita tamat di Didik TV. Sukses SPM 2021. Jumpa lagi.